Gedung dah. Gedung ini. Gedung. Kita rasa saya ni cabut dah ni. Cabut. Lagi, cabut pun. Sebab dia ni tak ada sakit, dia ni yang sakit kan? Okay. Dia ni tak ada kan? Begitu dah. Saya dah makin left in peace kat sini kot. Cuba release. Okay. Macam lagi tekap, sikit je. Sikit je. Tidur. Kau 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 kau. Macam kau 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 kau. Gagal tu gagal pinggir. Ha. Lembut. Ya, lepas. Lepas lagi. Ini gagal. Ha. Lepas apa? Lepas. Lagu itu yang ikut hari le, ikut. Masih di sana. Yang agak pandainya. Oh nak agak sakit boh. Ada letak, ada letak apa? Tak. Yes. Now, belak betul dua-dua. Belak dua-dua. Muka dah tak gitu. Nah, tetap. Okey, belak gini. Boleh tak? Boleh. Gapak ni kan? Tak boleh kan? Boleh. Haa, kau-kau kan? Tapi, kita ada go to pula ni. Kita ada next appointment pula ni. Haa. Ada 2-3 hari yang kita tengok kodak yang mana ni. So, dadap. Gini sakit dah tak? Dah gini dah? Okey dah. Dah ada sikit. Habis sakit, kena cokir gini dulu bang. Ya. Ni okey, ni ngapak boleh. Ya.
panggilnya gue Mas. Karena gue ini asli Indonesia. Iya. Mengirim Bang Lilis nyengeng. Nyengeng. Bang nyengeng Bang macam di teke. Kalau Bang macam di teke kita tinggal duduk. Duduk ya. Bang kira nih. Bang nyengeng. Hei, nyengeng dulu. Musik kat dulu dulu. Apa Bang? Tekek tubuh. Tekek tangan tekek. Kaki pun jatuh sekali dengan Bang. Bang. Ha. Jadi dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tradisi dulu. Beli mari sini boleh terbaik.